Masih lagi mengenai proses undi awal. Proses undi awal di Bukit Aman diadakan di Dewan, di dua Dewan iaitu di Mes Pegawai Kanan dan Rumah Perkem. Turut berlangsung serentak di dua Dewan tersebut ialah proses undi pos yang melibatkan seramai lebih 1,000 anggota. Adika Muhammad Naim ada perinciannya. Adika, boleh ceritakan secara perinci proses undi awal pada hari ini? Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Baik, secara langsung saya bawakan gambaran proses pengundian awal di Rumah Perkeb Bukit Aman ini, yang mana di Bukit Aman ini melibatkan seramai 5,660 anggota polis daripada 111,702 anggota polis secara keseluruhannya di seluruh negara. Dan untuk pengetahuan, seawal jam 9 pagi, kelihatan menyaksikan proses undi awal ini ialah calon BN Parlimen Lembah Pantai iaitu Datuk Seri Raja Nong Chik, diikuti calon PAS Fauzi Abu Bakar dan juga calon PKR Ahmad Fahmi Fazil. Dan sejurus selepas itu, membuat undi awal, kelihatan bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar memasuki Dewan Perkeb ini kira-kira jam 9.35 pagi, diikuti dengan timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Nur Rashid Ibrahim dan juga diikuti Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun kira-kira 9.45 pagi. Dan serta dengan proses pengundian awal ini juga sedang berlangsungnya proses undi pos di kalangan anggota polis seramai iaitu 5,854 anggota di seluruh negara. Dan daripada jumlah itu, di Bukit Aman ini seramai 1,796 anggota. Baik, secara keseluruhannya, untuk pengetahuan, proses pengundian awal ini merupakan kali kedua diadakan selepas pengundian awal pada PRU ke-13 yang telah pun diadakan pada 30 April 2013. Dan mungkin saya boleh sebutkan juga peratusan keluar mengundi undi awal pada 30 April 2013 itu sebanyak 83%. Saya kira setakat ini saja perkembangan pengundian awal di Bukit Aman.